Okey, salam sejahtera dan Assalamualaikum. Hari ni nak unboxing BOYA mikrofon beli dekat Shopee. Tu punya bungkusan cukup kemaskan cantik lah kan. Jadi sayang, sila jangan dibaling. Handle with love. Cantik punya daripada mana ni? N4 Camera Store, Sinar Berhad. Anda Tasik Mutiara. Simpang 4 Pulau Pinang. Macam mana pengantaran ni kan? Beberapa hari dah harap. So jom kita unboxing. Perlu dalam dia. Cuba kita selalu kita kata berhati-hati dengan pisau. Okay, right. So ni dia kan, selesai sangat tadi. Tu tak apa lagi dalam ni. Kita ada punya bungkusan dia memang smart. Ni dia. Right. Kita dapat ada BOYA BOYA BY-MM1. Kita ni rekomen oleh YouTuber sebenarnya yang lain. Siapa nama? Aisyah nama dia. Aisyah Abshi. Dia rekomen ni. Sesuai lah. Yang baca tak sesuai. Okay. Cuba buka. Dia tak ada pindik. Benda ni dia kata ekor kucing, ekor dia panggil apa ya, ekor bulu kucing ekor mati macam tu lah. Dia sebut dia macam simple dia tak besar mana dia boleh lah ni. Ekor dia ekor kucing mati. Kucing mana tak tahu lah. Okay, ni klip dia. Ni dia punya manual kan. Manual dia. Alright. Okay. Ini kabel apa nama? RS macam tu lah. Kena faham juga ni. Kemudian untuk handphone. Ini untuk DSLR sesuai biasanya. Saja biasa. Ini punya arch lah. Tu semua. Yang ni klip ni sini ke sini. Tak atas handphone kamera tu pakai kan. Ni untuk handphone ni. Kalau ni sama ni untuk biasa ni untuk kamera DSLR. Kita pilih 1, 2, 3, 4, 5, 6 atau 9 semua lah. Cukup. Alright, manual dia macam ni kita tengok. Nampak lah. So, terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe kalau yang bagi belum subscribe, share, komen, like. Alright. So, jumpa lagi. Bye bye.